1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Diagonal. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. Tarik. 4, 5, 6. Balik. 1, belakang. Di samping. Diagonal. Step. Oke. Apa? Sekali lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, mundur, 4, 5, 6, samping, 1, 2, 3.